Salam sejahtera, selamat pagi seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Menteri Keuangan Tengku Zafrul. Perbincangan yang produktif hari ini bersama YB Datuk Seri Dr. Wan Junaidi, Tuanku Jaafar, Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi MADAC, YB Datuk Dr. Abdul Latif Ahmad, Menteri Pembangunan Luar Bandar KPLB dan YB Datuk Saifuddin Abdullah, Menteri Komunikasi dan Multimedia KKMM, bagi mendapatkan input dalam merangka inisiatif-inisiatif di bawah Plan Pemulihan Negara PPN. Dalam perbincangan, YB-YB Menteri telah menekankan beberapa isu penting seperti kelangsungan perniagaan PKS dan PKS Mikro, kebajikan komuniti luar bandar, serta keperluan kesaling hubungan antara rakyat semasa Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Tim MOF mengambil maklum mengenai isu-isu ini dalam akan meneliti cadangan-cadangan yang dibentangkan oleh kementerian dalam masa terdekat. Yang utama bagi MOF adalah untuk menyokong pelan pemulihan negara.